Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today is actually 4/8 2016. Tak sama dengan kat belakang tu. Yang tu 2 hari lepas lah. Oh. Jadi hari ni 4/8 hari jadi ayah saya, Haji Muhammad Noor bin Anwar, dan anak sulung saya, Harith bin Muhammad Nasir. Oh, jadi dia kek dia lah kat sekolah dia. Tapi saya sangat besar hati sebab saya ingatkan semalam. Tapi saya pergi bacok game SPM. Oh, saya ni itulah gigi saya mancung kan. Aisyah royak jago sengah. Jago sengah tak tutup gigi. Jadi kan, saya memang terfikir masa saya kat sana tu setiap buat kek. Sebab orang yang nak buat kek 38. Saya kata habis tak ada jumpa dah. Walau bagaimanapun saya besar hati sebab hari ni awak bawa kek ke saya. Walaupun dah lepas 2 hari. Saya begitu terharu. Ya Allah Tuhan. Okay. Boleh tak saya minta Allah selamatkan Cik Latifah? Boleh. Okay, 1, 2, 3. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan Cik Latifah. Allah selamatkan kamu. Okay. Kek untuk cikgu ke tu? Ya. Okey, kita tunjuk tangan awak bagi cikgu. Terima kasih. Allah sedapnya. Terima kasih. Terima kasih. Ada nama. Tak tahu nak rayak ke apa. Kebetulan, sama pula krim ni dengan tudung cikgu. Kan? Macam kita punya naluri lah. Nak pakai tudung ni. Kan? Okay. Subhanallah.